Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil mubin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yakhshallaha min 'ibadihi al-'ulama. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Syukur alhamdulillah dengan rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita dapat berhadir bersama-sama dalam majlis qaul. Yang pertama, almarhum Kiai Haji Abdurrahman bin Haji Zainuddin, qaul yang ke-80. Yang kedua, almarhum Kiai Haji Ahmad Zaini bin Haji Abdurrahman, qaul yang ke-59. Yang ketiga, almarhum Kiai Haji Husin Qadri bin Haji Ahmad Zaini, qaul yang ke-57. Yang keempat, almarhum Kiai Haji Badruddin bin Haji Ahmad Zaini, qaul yang ke-31. Yang kelima, almarhum Kiai Haji Muhammad Rashad bin Haji Ahmad Zaini, qaul yang ke-23. Yang keenam, almarhum Kiai Haji Muhammad bin Haji Badruddin, qaul yang ke-26. Rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid din wad dunya wal akhirah wa yahsyuruna fi zumratihim ya rabbal alamin. Menghuraikan riwayat hidup seorang pemimpin tidaklah mudah, apalagi riwayat hidup beberapa pemimpin sekaligus beberapa ulama. Tentunya sangatlah sulit bagi kita untuk menghuraikannya secara mendalam, karena kita mengetahui betapa besarnya pengorbanan dan perjuangan mereka dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara demi tercapainya kehidupan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kita sebutkan di sini hanyalah sekedar mengambil barokah dan mengharapkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Inda dzikril awliya tanzilur rahmat." Artinya ketika dibaca hikayat karamat aulia itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Yang pertama, almarhum Kiai Haji Abdurrahman. Beliau adalah Haji Abdurrahman bin Haji Zainuddin bin Abdul Samad bin Abdullah Al-Banjari. Dilahirkan sekitar tahun 1250 Hijriah. Beliau belajar ilmu agama dengan seorang ulama yang sangat alim, yaitu Tuan Guru Haji Muhammad Said Wali dalam pagar. Menurut cerita, beliau belajar ke dalam pagar itu sesudah tengah malam, setelah melajari cucu beliau Al-Mukarram Kiai Haji Husin Qadri. Dan pagi-pagi kembali lagi ke kampung Tunggulirang. Kemudian setelah lama belajar dengan Tuan Guru Haji Muhammad Said Wali tersebut, lalu beliau berlayar ke negeri Mekah pada hari Arba' tanggal 23 Rajab 1300 Hijriah. Dan sampai di Mekah pada hari Arba' tanggal 25 Syawal 1300 Hijriah, jam 6 pagi, dan mukim selama beberapa tahun, serta belajar ilmu dengan beberapa ulama yang ada di negeri Mekah. Di antara guru beliau adalah Syekh Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Syafa', pengarang Hasyiah I'anatul Talibin. Kemudian setelah itu beliau kembali ke Banjar. Maka dengan kedatangan Tuan Guru Haji Abdurrahman yang sangat alim dalam ilmu syariat, thariqah dan haqiqah pada masa itu, dapatlah beliau membimbing masyarakat dan membentengi serta melindungi faham ahli sunnah wal jamaah. Dan banyaklah yang datang kepada beliau untuk belajar dan mengambil ilmu kepada beliau, terutama dari kampung sendiri dan sekitarnya, serta dari daerah lainnya. Seperti cucu beliau sendiri, Kiai Haji Husin Qadri, Kiai Haji Abdul Qadir Hasan, Kiai Haji Abdullah Jamal, Kiai Haji Muhammad Saman Mulia, Kiai Haji Mukhtar,
Kiai Haji Khalid Hashim, Kiai Haji Asnawi Syahabuddin, Kiai Haji Salim Ma'ruf, Kiai Haji Husin Dahlan, Kiai Haji Azhari, dan Kiai Haji Khalid Amuntai, serta banyak lagi yang lainnya yang tidak dapat disebutkan secara satu persatu. Akhirnya pada hari Jumat tanggal 23 Rabiul Awal 1364 Hijriah, Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman telah berpulang ke rahmatullah. Semoga Allah Ta'ala menerima amal bakti beliau dan kita semua, mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan hidayah untuk mengikuti contoh tauladan yang telah dikerjakan oleh beliau. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, almarhum Kiai Haji Ahmad Zaini. Beliau dilahirkan pada tanggal 17 Rabiul Awal tahun 1307 Hijriah. Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Zaini belajar agama dengan ayah beliau sendiri. Semasa hidupnya beliau adalah seorang mufti pada zaman Belanda, dan pada zaman kemerdekaan beliau menjadi kepala bagian pada kantor Departemen Agama Kabupaten Banjar. Di dalam kemasyarakatan beliau meneruskan perjalanan hidup ayahnya dengan membimbing dan mengajar agama serta melakukan dakwah Islamiyah lainnya untuk melindungi masyarakat dari paham-paham yang menyesatkan. Akhirnya pada malam Sabtu tanggal 25 Zulhijjah 1385 Hijriah, beliau telah berpulang ke rahmatullah. Semoga amal bakti beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua dapat meneruskan perjuangan beliau. Amin ya rabbal alamin. Kemudian almarhum Kiai Haji Husin Qadri, beliau dilahirkan pada tanggal 17 Ramadan tahun 1327 Hijriah. Ibunya bernama Hajjah Sanna binti Ni'angah binti Hamidah binti Jamaluddin binti bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau belajar agama dengan kakek beliau sendiri, yaitu Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman, pada setiap tengah malam, sampai menjadi seorang yang alim dalam ilmu agama. Dalam kehidupan sehari-hari beliau meneruskan perjalanan dan perjuangan yang telah dilakukan oleh ayah dan kakeknya sebagai pembimbing dan pembina masyarakat melalui pengajian-pengajian agama, baik di pondok pesantren Darussalam Martapura maupun di rumah-rumah, di langgar-langgar, di masjid-masjid, dan di kampung-kampung secara bergiliran pada setiap malam. Dan tidaklah berkelebihan rasanya bila kita katakan tiada hari tanpa dakwah dan mengembangkan agama Islam Ahli Sunnah wal Jamaah dalam menuntut keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana ayah dan kakek beliau, Al-Mukarram Kiai Haji Husin Qadri, dalam kehidupan beliau adalah sangat sederhana dan sangat ikhlas dalam perbuatan, perkataan, dan tindakan, dan akhlak yang sangat besar dan mulia. Dan beliau sangat dikagumi dan diakui ilmu dan tingkah laku beliau sehari-hari, baik dari kalangan masyarakat awam maupun dari kalangan orang-orang yang alim. Di antaranya adalah Syekh Al-Alim Al-Allamah Kiai Haji Anam Sya'rani Arif. Beliau berkata, aku malam tadi sudah tahu, sampai jam 3 malam aku tidak mau tidur. Kemudian aku keluar rumah, aku lihat ke atas langit, satu bintang pun tidak ada yang tersimpan, semuanya keluar. Lalu hatiku berkata, jika aku parak dengan rumah Anang, kebiasaan beliau memanggil Kiai Haji Husin Qadri, aku akan ke rumahnya, tetapi rumahku jauh, terpaksa habis subuh aku ke rumahnya. Ketika sampai di rumahnya sudah habis napasnya, dan lagi beliau berkata, tidak ada yang dapat menyamai Anang masalah kehebatannya. Antara syariat dan hakikat baginya sama berat timbangannya. Yang kedua, Syekh Al-Alim Al-Fadil Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil pernah berkata, tidak ada yang dapat menyamai apalagi melebihi akhlak Haji Husin Qadri sekarang dan akan datang. Yang ketiga, ada seorang ulama besar dari Aceh datang untuk menghadiri pengajian rutin Al-Mukarram Kiai Haji Husin Qadri di Masjid Agung Al-Karamah Martapura pada waktu asar. Duduk di tengah-tengah orang banyak menyamar, dan setelah selesai lalu ia keluar masjid dengan kawan-kawannya. Ia berkata, tidak ada yang dapat menyamai kiai ini. Kalau ilmu banyak saja yang lebih, tetapi kalau nur yang diberikan Allah di mulutnya
tidak ada yang dapat melebihinya. Yang keempat, pernah ada seorang dari Sumatera sesudah wafat almarhum Kiai Haji Husin Qadri datang ke Martapura, keliling di pasar sampai kepada Hadratul Fadil Al-Habib Zain Al-Habsyi menanyakan kitab Senjata Mukmin. Kemudian Habib Zain mengambilkan dan menyerahkan kepadanya. Kemudian orang itu memberikan harga yang mahal serta diciumnya gambar Al-Mukarram Kiai Haji Husin Qadri seraya berkata, "Inilah keperluan saya datang dari Sumatera ke sini, dan inilah benar-benar wali yang besar." Dan banyak lagi pujian-pujian yang ditujukan kepada beliau, baik dari kawan-kawan maupun dari murid-murid beliau. Adapun buah tangan almarhum Kiai Haji Husin Qadri ialah kitab Senjata Mukmin, kitab Nurul Hikmah, kitab Manasik Haji dan Umrah, yang kesemuanya ini menjadi pegangan kaum muslimin, dan beberapa susunan kitab yang belum selesai seperti tafsir Al-Quran dan lainnya. Akhirnya pada hari Jumat tanggal 26 Jumadil Awal tahun 1387 Hijriah, beliau telah berpulang ke rahmatullah. Semoga amal dan pengabdian beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang keempat, almarhum Kiai Haji Badruddin, beliau dilahirkan pada tanggal 29 Dzulqa'dah tahun 1355 Hijriah. Beliau yang hidup di tengah-tengah keluarga muslim yang taat beragama. Sejak kecil beliau mula-mula belajar mengaji dengan ayah dan kakek beliau. Selanjutnya memasuki pendidikan formal di Madrasah Iqdamul Ulum dan Pesantren Darussalam. Dan setelah itu beliau meneruskan sekolah ke Salatiyah Makkah lebih kurang 2 tahun. Selain itu beliau juga memperdalam ilmu pengetahuannya dengan beberapa ulama besar di Martapura, antara lain dengan kakaknya sendiri Al-Mukarram Kiai Haji Husin Qadri, Kiai Haji Anang Sya'rani Alif, Kiai Haji Muhammad Saman Mulia, Kiai Haji Muhammad Salim Ma'ruf, dan beberapa ulama serta habaib di Pulau Jawa. Almarhum Kiai Haji Badruddin juga tidak berhenti meneruskan perjuangan dan perjalanan hidup yang telah dilakukan oleh ayah dan kakeknya serta kakaknya sebagai pembimbing pembina masyarakat melalui pengajian-pengajian agama baik di pondok pesantren Darussalam Martapura maupun di kalangan masyarakat umum seperti di masjid-masjid, di langgar-langgar dan di kampung-kampung. Beliau pula orang yang pertama membawa dan mengembangkan pembacaan Maulid Al-Habsyi di Kalimantan Selatan dan sekitarnya, yang sampai kini terus diamalkan oleh masyarakat. Akhirnya pada malam Arba tanggal 28 Jumadil Akhir tahun 1413 Hijriah, beliau telah berpulang ke rahmatullah. Semoga dalam perjalanan hidup dan pengabdian beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal salih dan dapat menjadi contoh dan tauladan terutama bagi anak-anak cucu beliau dalam menegakkan agama Islam dan paham ahli sunnah wal jamaah sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Yang kelima, almarhum Kiai Haji Muhammad Rasyad. Beliau dilahirkan pada hari Sabtu tanggal 3 Rabiul Awal tahun 1358 Hijriah, berbetulan dengan tanggal 15 April tahun 1939 Miladiyah. Pada waktu kecil mula-mula beliau belajar mengaji dengan ayah beliau sendiri, kemudian memasuki pendidikan formal di Madrasah Iqdamul Ulum Tunggulirang dan di pondok pesantren Darussalam Martapura. Selain itu beliau juga memperdalam ilmu pengetahuannya dengan beberapa ulama, di antaranya dengan kakaknya sendiri, yaitu dengan kakaknya sendiri. Yang kedua, Kiai Haji Anang Sya'rani Alif, Kiai Haji Muhammad Saman Mulia, dan Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Setelah beliau pulang ke Martapura, almarhum Kiai Haji Muhammad Rasyad juga tidak berhenti dalam meneruskan perjuangan dan perjalanan hidup yang telah dilakukan oleh ayah dan kakeknya serta kakaknya sebagai pembimbing dan pembina masyarakat melalui pengajian-pengajian agama baik di pondok pesantren Darussalam Martapura maupun di kalangan masyarakat umum seperti pengajian agama di Masjid Agung Al-Karomah Martapura pada setiap malam Khamis sesudah sholat maghrib, maupun di rumah-rumah, di langgar-langgar dan di kampung-kampung pada setiap bulan Rabiul Awal, bulan Rajab dan lainnya. Akhirnya pada hari Kamis tanggal 5 Rabiul Awal tahun 1421 Hijriah sekitar jam 5 sore beliau telah berpulang ke rahmatullah
dalam usia 63 tahun 3 hari. Semoga dalam perjalanan hidup dan pengabdian beliau terhadap agama, bangsa dan negara diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal saleh dan dapat menjadi contoh tauladan terutama bagi anak-anak cucu beliau dalam menegakkan agama Islam dan paham ahli sunnah wal jamaah sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Sampai disinilah riwayat-riwayat yang dapat kami uraikan. Semoga bermanfaat bagi kita semua dan mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lana wa lahum wajma'na wa iyyahum fi dari karamatika ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya mujibas sa'ilin.